Okay, selamat datang ke channel Azim Boh Channel. Oh my god! Wow! Hari ni kita nak cat panel kereta gunakan pen zoom. Kita tengok lah macam mana hasil nanti. Harap-harap menjadilah. Ni first time aku cat A few moments later. Okay, kita perlukan base coat. Clear coat. Dia datang satu set dengan hardener. Coat, primer, pakai warna biru, simen kasar, satu set dengan hardener, thinner 2K untuk kita cairkan cat. Kita nak bagi permukaan ni rata, kita gunakan kita pasti 800 untuk bagi simen ni rata. Okey, sekarang kita nak tanggalkan fender depan ni. Cara dia, buka dulu bonet. Buka bonet ni, benda depan ni. Ni buka benda depan ni. Lepas tu Okey, kau dah kena buka skru ni. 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 Lepas tu dalam ni ada satu skru. Kat sini ada satu skru. Kat dalam ni ada satu skru. Okey, layan time lapse. A few moments later. Aku dah buka fender. Aku dah gosok. Dah gosok fender. Okay, kita gunakan pen zoom. Pen zoom ni dah beli lama dah, tapi kita upgrade kepada metal punya. Metal copper nozzle, sesuai untuk cat kereta. Kita tak gunakan kompresor, kita guna ni je. Alright. Okay, sekarang kita nak bancuh primer. Okay, sekarang kita nak bancuh cat base coat. Base coat ni bukan okay, ni dia hasil selepas base coat. Lepas base coat, saya tunggu kering sekejap. Lepas tu kita spray lagi satu kali base coat. Okay, tunggu kering lagi sekali. Kita masukkan clear. Harap menjadilah ya. Okay, bye bye. 2,000 years later. Okey, sekarang kita nak sembur clear coat. Last coat Lepas ni kita tengok dia punya kilat macam mana.
Okey, jom. Kat mana ni? Settle clip tu. Tengok hasil dia. Tu dia. Kilat dia. Mantap bosku. Sombong amat. Eternity later.